social media. Pengering dia tak mau nak pusing. Model number mesti masuk 6 kg. Dia punya pengering tak mau pusing. Kita check dia punya kepala ni dulu. Takut fuel putus. Duk buat anu buat ni lah fuel putus. Tak guna buka macam-macam. Pakai multimeter ni. Nak letak kat buzzer pun boleh. Tak ada bunyi kalau kita ada sambung. Atau nak letak kat kali satu pun boleh. Tu check fuel dia. Meter dah naik eh. Warna fuel okey. Fuel tak ada masalah. Punya kaki pintu dah patah. Lepas tu ini wire brake dia tak tarik. Kalau wire brake ni tak tarik, automatic brake dia akan sentiasa brake, jadi dia tak boleh nak jalan. Brake ni dah tak fungsi. Jadi kita akan ikat dengan kabel tie bagi dia tarik dia tu. Jadi dia tak break ya. Kabel tie dah masuk ke dalam ni. Pegang. Okey, bagi dia sentiasa tarik dia tu. Jadi dia tak pegang dia punya ni. Okey. Okey, kita test tengok. Pusing. Sebabkan kaki pintu ni patah, jadi aku dah connect lah. Jadi benda ni tak function lah. Dia pusing direct. Sebab so lama macam ni lah. Kita buat. Okey.